Alright, dalam segmen Homegirls hari ini kita bersama dengan tuan rumah iaitu Cik Azrina. Sihat ke? Alhamdulillah. Mungkin you can share a bit tentang the concept of the interior. For me, concept I nak buat rasa rumah tu memang macam rumah. I nak balik daripada office kerja, I rasa I balik rumah. This is my rumah. Kita mengetengahkan konsep ruangan terbuka. Kita nak adaptasi elemen nature tu dalam company lah. Sometimes you boleh sambil duduk, you boleh tengok awan. You tak perlu pun pasang partition. You boleh separate the ruang menggunakan almari. The concept of that B&B tu lain sikit sebab kita nak our guests will be staying with us. Untuk rumah ni, kita punya idea was like Scandinavian eclectic. Gambar rumah tu kita rasa macam it's a bit hotel-ish. I want the style and everything but it must be homey.